Ya, Assalamualaikum. Ashraf, bacakan doa Ashraf. Ashraf dah baca doa eh? Oh, tak ada bunyi kat saya. Oh, tak apa. Oh, okey, okey. Tak apa, tak apa. Okey. Tak apa, tak apa, tak apa. Right, right. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. So, right. Right now, we're going to... Okay, saya sakit tekak sikit. So, nak cakap pun macam terlagat dah. Uh, So hari ni kita akan continue going to continue with the calculation. So I hope that we going to finish up all the exercise that I'm planning to give you today. If we are kalau kita tak if we cannot manage to discuss for our class, then I will continue in our tutorial class lah. Okay, so right, actually macam saya kata for yesterday, what do you need to know about friction? It must happen in between contacting surface lah. And also you need to know that the frictional force, it should be perpendicular 90 degree with the normal force. Ashraf, you punya sound tak berapa, tak tahulah, mungkin saya dengar tapi dia agak jauh sikit. Macam tu je. Tak apa. So semalam yang patut kita aware that saya cakap apa tadi, frictional force it happen in between contacting surface, and it will be perpendicular with the normal force, and the direction should be opposite from the motion. Okay, and yesterday we also learned about the 4 conditions of dry friction. The first one is no friction. Second one is the no motion. No motion it's happen when we have here. Media punya slide tak nampak. Oh ya ke? Tak okey. Tak nampak. Tapi saya present apa? Okey. Tak apa. Cuma saya recall balik lah what we need to remember kan. Semalam saya kata tu lah, saya recall balik 3 tu. Lepas tu saya kata kita ada 4, we have 4 condition or situation to describe about dry friction. The first one macam saya kata no friction, we know that yang itu memang tak ada apply force lah, so that's why there is no friction. The second one is no motion. No motion situation is when you have the frictional force, it is smaller than friction at maximum. So in that case, we can say there is no motion, or we can say it is in equilibrium. The next one, motion impending. Motion impending is when the friction is at maximum. Okay, friction at maximum. So we can say that the frictional force is equal to the friction at maximum. And for the last situation or last condition is where we have a motion condition. Motion is when we have the frictional force that we calculate, it will be bigger or larger than the friction at maximum. Okay,
And then when we want to, okay, that is the four situations of dry friction. And when we want to solve a problem regarding the friction, we need to analyze, and there will be a three condition, a three analyzed problem that we're going to face it. The first one is yang sebelum ni kalau kamu ingat, last slide, ya, sebelum we discuss about the exercise or the example. Okay, the slide shows that bila dia bagi, kalau okay, saya tak tunjukkan slide tu supaya kamu boleh recall balik lah, try to recall. Yang tiga analyze problem of dry friction lah. So the first one dia kata bila dia bagi apply force, all the information or the external force is given, the coefficient of static friction is given, but they want you to find whether that it is in equilibrium or it is in motion, ataupun dia kata equilibrium ataupun non-equilibrium, ataupun dia boleh kata determine whether it is at rest or in motion. So when you have that kinds of problem, so you have to use friction at maximum as an indicator. Okay, first one, okay, you're going to use friction at maximum as an indicator. Second, you have to find the frictional force, and then you make a comparison. So once you get the value or the magnitude of the frictional force smaller than the friction at maximum, we can say it is no motion. Okay, yang itu kamu kena recall lah. Okay, kalau dia kata frictional force is bigger than friction at maximum, we know it is motion. And when the friction is less than the friction at maximum, it means there's no motion or it is in equilibrium. Okay, this one we can say not equilibrium. Okay, this one we can say it is in equilibrium. Okay, and when we have the frictional force is equal to friction at maximum, we know that this is motion in pending. Okay, but the first analysis problem you kena tentukan macam ni je lah. Ya, the first ada yang ni, okay. Dua ni sama ada bila you dapat the value of the frictional force is bigger than the friction at maximum, we know it is in motion. So the actual friction, kalau dia motion, the actual friction is, you need to pakai FK lah. The actual yang tak apa, nanti kita akan tengok. And if you have the frictional force is smaller or lower than the friction at maximum, we know that there will be no motion, or we can say it is in equilibrium. That is the first analysis problem. Okay, remember dia bagi semua maklumat, they give you the coefficient of static friction, but you have to find whether that it is in motion or no motion. The next one for analysis problem, it is in motion in pending. Dia bagi maklumat external forces dia bagi dia punya apply force dia, but you have to find the coefficient of static friction. Okay, itu adalah yang second, dia bagi all the apply force. Saya letak P lah, apply force. Remember back gambar, apply force dia bagi, W dia bagi. Okay, in that particular question lah, tak semestinya dalam soalan itu W pun dia bagi, mungkin W dia abaikan. Okay, janganlah kata you memorizing, oh there must be W. Kenapa tak ada W? Oh, there's no motion impending. No, it means that all the apply force, external force is given. Okay, kamu kadang-kadang ni dia kata apa, kalau saya kata hitam je lah, tak boleh nampak hitam tu jadi kelabu sikit, macam tu. So kena tengok lah, saya cakap apa tadi, all the external forces, because the example yang dia bagi tu, dia bagi ada W kan dalam gambar. Dalam gambar tu dia bagi W, dia bagi the P.
So saya includekan lah, but we know that the W is the external forces. Right. Dia bagi P, dia bagi W, but they want you to find coefficient of static friction. Okay, so we have to say that the situation or the condition, dia punya analysis problem condition tu dalam keadaan motion impending supaya kita boleh selesaikan problem dengan mudah. So we assume it is in motion impending. Yang ketiga, last one, when we analyse the problem, kita tengok bila dia kata dia bagi semua kecuali apply force ataupun mungkin dia bagi coefficient of static friction, dia bagi W, tapi ada something P yang dia nak cari. Okay, P yang dia nak cari. Okay, again, I'm not giving you the figure because I need you to remember the figure, semalam punya figure macam mana. Okay, jadi kalau siapa yang tak ni, nanti petang ni saya upload notes ataupun you can refer that notes you can find from Island, ada dalam Island. Okay, yang 3 analisis condition untuk you solve the problem in dry friction. Okay, yang itu pun, the third condition pun kita assume it is motion impending. Senang cerita, kalau kamu tengok yang first situation, yang itu je lah yang bukan motion impending ya. Okay, tak apa. Right now kita tengok soalannya. Actually soalan ini boleh juga, tapi sama macam yang exercise, yang example semalam dia bagi sengit kan, tapi yang ini lagi senang, dia bagi in a horizontal condition, so senang lah. Tak apa, kita tengok yang hampir sama macam example yesterday. Okay, yesterday example tu. Okay, yang ini saya bagi, I think you punya soalan ini tak ada exercise kamu, saya rasa yang ni tak ada beza dengan group B kot, bukan sama je lah. So you don't have to review dia video. Saya pun limited nak bagi soalan dalam masa yang tersingkat ni. Okay, so dalam kes ini, alright, dia kata apa? Determine whether the block shown is in equilibrium and find the magnitude and direction of the friction force when P is equal to 150 Newton. Okay, based on 3 dry friction condition. Okay, boleh ingat semalam punya ada 3 gambar yang terakhir tu sebelum kita discuss example. Okay, dan juga saya dah review verbally lah because I'm not giving the figure. Okay, can you figure that this problem kita kategorikan dalam analisis problem yang mana analisis problem yang mana? Yang first, second, or the third one? Cakaplah sebab suara saya tak boleh nak cakap banyak. Okay, first, thank you. I think Rashid kat yang cakap. The first one, sebab nak paling mudah kamu tengok soalan tu, dia kata determine whether the block will be in equilibrium, ataupun whether ni maksudnya sama ada lah dia akan equilibrium ataupun tidak lah. So kita tahu maksudnya dia pun ada tanda tanya. Itu paling senang lah nak detect. Second, you tahulah dah tadi saya kata dia bagi P, dia bagi apply force, dia bagi weight, dia bagi coefficient of static friction and also kinetic. Okay, kinetic ni mungkin berguna, mungkin tak berguna. Okay, so you don't worry that when you have that information, kenapa dia bagi UK tapi tak guna pun. Tak apalah, memang at that time mungkin dia tak berguna. Dia cuma bagi saja. So you jangan ingat all the information given were going to be used. Okay, jangan saya lagi kalut pula. UK ni tak ni macam mana? Dah kamu dah pening dah. Tengok soalan tu lah. Mungkin soalan itu tidak memerlukan. But they just give just for information. Alright. So dia bagi ni. Tapi dia nak cari apa? Dia nak cari sama ada benda ni dalam keadaan equilibrium ataupun tidak. So, kita kena determine lah whether that the frictional force it will be bigger than the FM or the frictional force is smaller than the friction at maximum. So it means you have to find this, you have to find this. So you have to make a comparison lah, dua value ni, besar ke kecil. So nak cari benda ni, kamu kena tahu that the frictional force of
maximum of Fm, it will be equal to mu S and normal force dia. So ini kita dah tahu, ini kita nak cari, ini pun kita nak cari. So it means you need to know about the N, alright? So of course you have to draw the FPD and get all the information, N and frictional force from the equation that we're going to use. So obviously this FPD is quite similar dengan apa yang kita tengok exercise malam. Okay, cuma saya pun terikut dia juga. Saya buat the block is kind of fluid sikit kan. Selalu orang buat macam tu je tapi buat macam ni. Okay, tapi macam yang semalam tu kita nampak dia nak kita bagi 100 Newton ke atas, tetapi blok tu dia tak naik ke atas sebenarnya, dia turun. Okay, so kita tengok yang P ni. Okay, P ini 150 Newton. Okay. Oh, cannot erase, tak apalah. Oh, okay, sementara tengok dia not responding itu, you can try to draw the FPD and double check dengan saya no. Saya pun tak boleh. Dia kalau memang pagi, dah ujung-ujung ni pagi, kelas pagi kamu ni selalunya dia, padahal saya dah buka laptop awal ni. Saya buka lepas subuh, tapi mungkin tak tahulah. Ni lah mungkin dah macam kata Rashid lah apa, kena refresh balik. Tapi macam saya katalah button escape saya tak boleh tekan. So saya struggling on a few buttons that I need to push tu. So saya pakai on screen keyboard ni. So escape. Not responding. So, ada somebody else that want to share the FBD with me? Boleh share? Oh, okay dah. I see, man. Ada lagi yang nak masuk? Tak ada Okay. Oh, tak boleh lagi. Tak apa, ada siapa-siapa nak sharekan dia punya FBD dengan saya? Mungkin boleh sementara. Ya, memang saya rasa komputer saya lah. Siapa-siapa nak sharekan dia punya FPD untuk this one? Sementara nak tunggu saya punya. Okay. Tak ada siapa nak sharekan FBD dengan saya. Suara saya kuat ke ataupun slow? Sebab saya rasa saya cakap perlahan je ni. Kuat ke slow suara saya? Jelas. Okay, sebab saya ingat saya cakap perlahan, tak apa dengar. Okay, so the FPD sama je lah, kita buat lah 500 Newton. Okay, so ini okay. Normal force dia kita tahu it will be perpendicular at the point of contact lah. Ini kita dah belajar dalam chapter berapa? Oh, chapter 3, saya dah lupa. So N lah. Okay, we know that this one. And we have the frictional force, it happen at the contacting surface lah. Memang frictional force akan berada di contacting surface. Sebab tu jangan pergi lukis frictional force duduk sini. Sebab frictional force dia berlaku dekat contacting surface. Nanti sekejap lagi ada confuse pula. Oh, okay. Saya main randomly pula buat ya. Tak apalah, yang ni nanti kalau kamu dapat negatif. Tapi saya predict yang ini, macam semalam pun saya predict the same thing lah. Dia naik ke atas lah, tak apa, kita predict dulu. Nanti dapat negatif in this case lah, sebab macam saya kata, when we talk about incline, kita tak sure sama ada that 150 Newton ini dia boleh push this block upward. Sebab kalau kata yang semalam tu 100 Newton tu dia tak boleh push dia ke atas.
Jadi benda tu slide ke bawah because of the angle lah. For this one, tak apa, kita assume dululah kita dapat 150 Newton ini dapat tolak dia ke atas. So motion dia ke atas, the frictional force it will be downward lah. So we put the frictional force. Okay, don't put FM ya, takut nanti kamu keliru. You nak letak sini, okay, katalah mungkin ada force lain, tiba-tiba dia gatal buat ini pun, instead of P dia pakai F, janganlah kamu buat F juga, sekejap lagi nanti kamu confuse. Letaklah FS ke, supaya kamu tak confuse. Sekejap lagi saya pun bila yang menanda pun jadi confuse, ada 2 F pula. Sebab kadang-kadang dia punya apply force ini tiba-tiba dia bagi pula F. Right, dia biasa simbol macam tu lah, either dia pakai P ataupun F. Itu memang favorite, tak tahu kenapa P ya, mungkin apply force kot. So F here, frictional force, this is 90 degree. Okay, so macam saya kata, kalau inclined plane lebih mudah kalau you make it this one lah, dia punya orientation dia Y and X. Sebabnya kenapa Sebab kalau you pakai orientation Y dan X macam ni, okay, I give you the idea, later on you boleh tulis lah. Boleh sebenarnya dapat jawapan, tapi you have to do simultaneous equation. Kenapa? Sebab bila you buat Y macam ni, it means normal force kamu ini dia ada X and Y component. Your frictional force F ini also have X and Y component. So, jadi kita akan buat simultaneous equation lah. So macam kita membanyakkan kerja kita. Jadi that's why saya pilih kita mudahkan cerita kita. Kita buat that the X axis ini along the incline direction inilah. Okay, jadi Y dia macam ni. So that it will be easier for us lah. Okay, untuk kita selesaikan problem ini. Ruangan dia adalah limited. Saya rasa macam tak puas sebenarnya untuk mengkopi dia punya ni kan. Kita try guna lain. You all ni eksperimen saya je ni try macam-macam apps untuk nampak lebih mudah. Sebab saya pun baru nak belajar. Saya sekali guna Word pula. Nampak besar sikit tak? Bagi nampak kalau senang sikit. Sekejap lagi pindah-pindah pula. Okay. Jadi kita kata kita draw tadi dia punya sama je. Ini komputer lah. Bolehlah cuba tulis dia punya equation dulu sementara tunggu saya loading responding tu. Okay, saya kena tutup satu ni kot Excel, ataupun saya kena tutup. Saya ada buka Excel ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Boleh lah. Saya pun jakun. Boleh lah. Okay. Alright. Okay. Yang tadi tu adalah kita letak dia punya normal force nya begini. Okay. Normal force dan dia punya W here. So we know that this one it will be 90 degree. Here it will be, okay, ni you punya Y
y and x lah. Okay. So ini you punya P. P ni adalah 20 degree. You punya frictional force. Okay. F. Right. So when you write the equation, you akan kita tulis untuk y lah, summation of Fy equal to 0. Okay, oh sorry. Oh lagi slow pakai word. Tak apalah. Saya buat macam ni. Okay. So kita akan dapat apa ya? W is negative W cos 20. In the meantime saya rasa yang mana yang dah laju tu mungkin dia dah tulis dah dapat jawapan dah. Sementara tunggu saya menulis ni kan. Then we have the negative ada orang nak masuk ke? Tak ada kan? Dengar bunyi negative W cos 20, negative P sin 20. Itu dekat luar. Oh boleh tapi hilang. Negative P sin 20, then we have plus n lah. Okay, betul equal to 0. Cari n dia berapa? Somebody. And then for the y, for the frictional force, summation of fx equal to 0. We have here f and then negative p cos 20. Then we have the positive w sin 20 degree equal to 0. So n dapat berapa, f dapat berapa? N dapat berapa? Right, n dapat berapa? 521. Exactly 5 to 1. Bukan ada perpuluhan ke? Ada 1.15. Okay. And the F? Negative 30.06. Negative? Sure. Yep. Ada yang dapat lain tak? Sebab semalam dia pun group B dapat positif. Malam group B dapat positif. Dia dapat negatif apa? Negative 30.06. Malam dia pun dapat nilai lain rasanya. Tak tahu kenapa dia orang silap kira ke apa. Yang lain ada dapat nilai lain. Senyap je, Ashraf dapat nilai berapa Ashraf?
Oh, Ashraf tak Ni dia pun. saya dapat 311.96. Oh, sudah 300 pula. Saya kumpulan B. Semalam saya tak ingat dia padam apa dia punya jawapan tadi. Dapat lain. Oh. Apa Rashid dapat 30. Dapat 300. Ha? Adam 30. 30 juga. 30.01. 05. 30.05. Okay. Semalam dia orang punya kelas tu saya selalu je sebab semalam kelas petang dia orang punya rupanya depa ada tertinggal satu W. Depa pun tak mention kat saya. Dia orang selalu macam tu. Nanti kelas petang sebab selalunya kalau kelas petang nanti saya banyak buat careless mistake bila saya tulis sebab tak perasan, kadang-kadang tak perasan. Sebab semalam yang kelas petang dia pun punya tertinggal, saya tertinggal yang ni. Tertinggal W. Tak tulis W untuk yang X punya. Okay, so maksudnya yang ni kamu punya betul lah berapa F dia? 30 Negatif? Negatif 30. So everybody get negative 30 Baru dapat madam. Okay. So bila negatif 30 Newton ini bermaksud dia punya motion sebenarnya adalah ke bawah. Sama macam yang semalam jugalah example dia. Motion untuk you punya block ini dia ke bawah. Okay, so your 150 Newton ni dia tak overcome dengan angle 20 lah ni. Maksudnya dia akan slide ke bawah sebab dia incline. So dia tendency akan turun ke bawah lah walaupun you apply force P ni. So kita kata 30 Newton kamu ini, so saya kena buat correction untuk semalam. Dia orang suka betul kalau saya buat kesilapan sebab saya tak tahu dia orang cerita kat kamu ke tak. Tapi kalau setiap kali buat kesilapan and then saya kata detect balik kesilapan saya dah tahulah saya akan detect lah kesilapan saya kat mana. Lepas tu besoknya saya cakap okay detect balik, right. So dia orang nampak adalah dia punya reward dia pun suka kalau saya buat silap. Kalau petang memang saya tendensi kalau 2 jam tu selalunya saya pun dah weng sikit. So 30 Newton ni sepatutnya dia ke atas lah. Dia ke atas Saya sepatutnya buat dia ke atas lah. So dia ke atas. Tak ke atas. Okay. 30 Newton. So bermaksud our motion dia adalah direction motion dia ke bawah. Bawah lah macam ni. Okay. So ini tak apa, tak ada masalah. Ataupun you boleh kata kat sini pun you boleh kata kalau ada motion tapi kita tak tahu lagi ada motion. Jangan tulis kat sini motion. Ini kalau ada motion sebab kita tak tahu lagi dia boleh bergerak ataupun tidak. Jangan tulis kat sini motion dia bergerak ke bawah. No. Because dia suruh tentukan dulu bergerak ataupun tidak. Equilibrium or not. Right? So bila kita dah dapat ni dan kita akan cari FM lah. FM is mu S times with the normal force. Normal force mana yang kita nak pakai? Normal force yang dekat tempat ada friction tu lah. So this one lah. Right, yang ini easy sebab you cuma ada satu saja normal force sebab ada satu je contacting surface. Imagine that dia ada contacting surface dekat atas, dekat bawah, dekat tepi dengan dekat bawah. Dan ada dua lah normal force. So you kena consider yang mana satu normal force yang kamu kena pakai. If you don't get it, never mind because I have another example that going to utilize yang tu lah yang saya cakap tu lah. Ada code. Kalau tak ada kita cari. Okay. This one kalau kamu tengok mu S dia berapa? 0.3. Normal force dia adalah 521.15 Newton. Okay, berapa dia punya friction at maximum? 156.35. 156.35. Okay. Alright, jadinya you make a comparison. Motion ke tak? In equilibrium ataupun tidak? Sebelum saya tulis kamu punya jawapan agak-agak apa? Equilibrium ataupun tidak? Equilibrium.
Kalau you kata equilibrium, maksudnya dia tidak bergerak. Kalau tidak bergerak, your frictional force ini sepatutnya lebih kecil daripada friction at maximum. So the value that you calculate here is 30, and this one you get 156.35 Newton. So it clearly show that your frictional force 30 Newton ini adalah kurang daripada 156. So that's why we say it is in equilibrium. In equilibrium. Or you can say no motion. Okay, settle. Right. Kalau you punya, okay, katalah saya tukar dia, P dia kepada 350. Okay, 350. Saya tukar dia punya P. 350. Oh, cannot enter William, dalam kes ni, FM tu sama direction dengan F Dalam kes ni, FM tak ada. Dia tak biar pilih dia. Sebab dia bukan motion impending. Jadi we cannot declare that the F is equal to FM. Saya rasa yang semalam jugalah yang kamu tanya ni. Tapi kalau dia adalah motion impending, direction dia tetap sama sebab direction untuk frictional force, tak kira lah dia ni friction at maximum ke ataupun friction biasa ke, dia mesti berlawanan daripada arah pergerakan lah. Jadi kalau you kata, saya tak nak kamu kata benda ni sama. Sebab dalam kes ini dia bukan motion impending, jadi friction at maximum tidak wujud. Kita tak labelkan friction at maximum. But to answer that, adakah direction dia kalau dia ni motion impending, adakah direction dia untuk FM itu sama dengan yang ini? Jawapan dia sama. Sebab apa? Sebab frictional force, arah ataupun direction frictional force ini dia berlawanan daripada motion. Motion tu daripada apply force kamu ni lah. Jadi kalau kamu tengok apply force kamu ni, dia tak boleh tolak dia ke atas. Jadi dia bergerak ke bawah. So bila bergerak ke bawah, tak kira lah dia ni motion impending ke ataupun friction biasa saja, dalam keadaan macam ni, dia punya direction dia tetap samalah. Dalam kes ini dia bergerak ke atas. Faham tak? Boleh bezakan tak kenapa saya kata dalam kes ini friction at maximum tidak wujud sebab dia tak sampai maksimum lagi. Dia bukan motion impending. Jadi friction at maximum tidak ada di sini. Kita tak boleh kata di sini. Tetapi kita boleh agak direction dia. Kalau dia ini, soalan ini adalah motion impending, kita boleh agak dia punya direction dia adalah berlawanan daripada motion. Boleh clear, boleh bezakan tak apa statement yang saya cakap tadi, Rashid? Boleh dah. Sebab semalam kamu tanya sama juga tu. Okey lah, lepas tu saya tak tahu macam mana saya nak tambah kat sini pula, kelakar lah. Okay, boleh cuba kalau kita tukarkan yang P tu, itu kita tukarkan menjadi apa nama tu? Oh bagus pula boleh buat kat sebelah ni, boleh buat comparison. Saya jadi jakun juga explore Newton guna ni. Okay, kalau kita tukar jadi 350, tukar je lah, masuk je lah dalam equation ni. Masuk je nilai, nilai P dia dalam ni dan you akan dapat value lain lah. Kalau dia punya force dia ni, your P is 350 Newton. What happened? And dia dapat berapa?
tukar jadi 550 lah. Sebab saya takut 350 tu sama je condition dia. So saya naikkan sikit ke atas. 550 lah. 550 Newton. Berapa yang? Tak untuk nak cakap banyak nak tukar saya sakit. 657.96. 657.96 Newton. Okey. F tu dapat berapa? F masukkan dia tukar je nilai. Yang ni pun mesti dapat negatif lah tapi value dia berbeza lah. So benda-benda macam careless mistake macam saya kan tadi kata saya tertinggal untuk club B, saya tertinggal letak benda ni pun you kena be aware lah. Sebab saya takut mungkin gambar tu tak, masa saya lukis gambar FBD tu tak berapa clear, jadi tak berapa termiss lah. Benda-benda tu kena be careful. Janganlah sebab FBD dah betul tapi tulis information tertinggal, sayang. So F dia dapat berapa ya? 345. 345. Wow. 345. 345 point 82. 42 Newton. Okay, friction at maximum 197.39. 197.39 Newton. So sekarang ni kamu make a comparison, your frictional force is bigger than the friction at maximum. 345 ni lebih besar daripada 197.39. Jadinya kita kata it is in motion ataupun non-equilibrium. What the dia tak tahu, dia terkeluar sendiri satu garis tu. Motion. Allahu Rabbi. Apa dia buat ni? Motion. Okay. So bila dia ada motion, your actual friction adalah is not this one 345, sebab yang ini kita consider dia masa kita selesaikan dia, kita consider dia dalam keadaan static dulu. Tapi bila kita kira dia adalah motion, so the actual friction dia adalah Fk lah. So Fk you kena pakai mu k times dengan n. So your mu k is 0.25. Okay, dia should be lower daripada 345 lah. Sebenarnya bila dalam motion, you punya frictional force akan rendah. Sebab ingat balik graf tu dia naik macam ni, lepas tu dia turun. Okay. So 0.25 darabkan dengan 657.96. Jadi you punya Fk, friction yang sebenarnya adalah, ini adalah actual lah. Actual friction. Berapa ya? 164.49. 164.49 Newton. So this is the actual friction dia lah. Dia motion dan ini adalah dia punya actual friction. Dia bukan 345. Sebab 345 tadi kita consider dia dalam keadaan equilibrium dulu. Tetapi bila you kira tak sebenarnya. Dia it is in motion dan equilibrium. Okay. So ini adalah the first situation lah yang kita boleh analisis problem yang kita boleh tengok. Okay. Oh my god, saya nak naikkan ni. Tak boleh dah. Asyukur, subhanallah. Dah lah, delete apa. Delete je lah kot. Saya nak buat page baru supaya kita boleh masuk soalan lain.
Okey. Soalan yang seterusnya nanti adalah soalan daripada yang Irsalina bagi semalam lah. Sudah hilang. Tak apalah, saya turunkan je lah dulu yang ni. Okey. Madam, Ya saya. actual fraction yang kita cari tu, dia dekat taman data tu Yelah, direction dia tetap sama. Okay. Direction friction tu tak berubah sebab direction dia adalah bergantung, direction of friction tu bergantung kepada motion. Tetap. Okey. Masuk kamu. Okey, faham. Yelah betul lah. Macam tu lah. Dia mendata tu masuk kamu dekat sini lah kan. Sama lah. Bukan yang straight lah. Tadi punya direction dia tak sama. Dia ada friction. Cuma friction tu orang kata apa, dia FK lah, dia lebih ni, tapi direction dia tetap sama. Direction dia adalah berlawanan daripada motion. Okay, so memang friction. Right. Okay, yang ini Ir bagi. Tengok yang bawah tu. Tengok yang bawah tu. Delete semua. Tengok yang bawah, determine the, what the heck is this? Kamu tengok. Okay. Apa yang, okay, baca soalan, lepas tu tentukan analisis condition, analisis problem yang mana ni? 1, 2, 3. Baca soalan dia sementara saya mendelete segala bagai ni. Apa dia kata? Yang bawah ni, determine the minimum force P to prevent the 30 kg road AB from sliding. The contact surface at B is smooth, whereas the coefficient of static friction between the road and the wall at A is mu s equal to 0.2. So condition yang mana Ada yang mesej ke? Tak perasan. Ada siapa? Putri baru nak masuk. Madam tanya apa yang tadi? Tadi suara Madam hilang. Oh ya ke? Saya tanya, bila you baca soalan ini, analisis problem yang mana yang kita akan follow? Dia ada yang 3 tu kan? Ada 3 analisis problem dia. Ini yang mana? Bila you baca soalan tu. You want me, I think semalam punya slide pun ada dah. Apa dah. Yang tengah ke? Nombor 2 ke? Yang nombor dua tadi saya cakap apa? Dia bagi apa, dia nak cari apa? Tadi kan saya ada cakap. Dia kata ask him to join. Dah add dah. Dia terkeluar ke tadi? Keluar lagi? Loh. Tak ada pun. Ni asking to join.
Puteri terkeluar. Oh, siannya. Siapalah yang keluarkan dia? Must be the internet connection. Rupanya semalam ada problem dekat Celcom lah. Saya punya internet connection pun slow sebab tak ada dia punya tempat dia terbakar. Padahal pun semalam lembab macam gila, tersangkut-sangkut. Tak ada pun, tak ada. Tak ada pun asking to join. Cuba dia try lagi sekali. Jap. Apa tadi condition yang mana Rashid kata 2. Yang lain? Tapi dia dah bagi US. Itulah dia dah bagi US. Kalau tak 1, Kau ni 2, mestilah yang ketiga. Kalau bukan 1, bukan 2, mestilah yang ketiga. Ketiga apa? Merah saya tunjuk lah. Saya nak kamu recall sendiri. Tapi itulah. Okay, 1, 2, 3. Yang ketiga dia kata tak nampak ya. Sama. Okay, dia bagi coefficient of static friction, bagi dah tadi. Lepas tu dia suruh cari determine the magnitude of the direction of one of the applied force. Maksudnya sekarang tadi dia suruh cari P. Dia ada mention minimum P. So in that case, dalam keadaan ini, we need to consider that it will be motion impending. Tu Putri dah masuk dah. So in this condition, we know that it will be third analysis punya problem lah. Sebab apa? Sebab dia dah bagi mu S. Dia bagi information yang ni, lepas tu tapi dia suruh cari apply force dia. Salah satu lah dalam kes ni, you punya force P lah. Okay. Ataupun dia boleh jadi juga, dia bagi P, dia suruh cari W, boleh juga. Tapi macam tak best kan. So dia minta force P lah. Okay. So ini kita kata, kita kena consider this is in motion impending. Okay. Yang atas ni, ini yang third condition lah. Third, jangan confuse yang 4 situation of drive friction dengan 3 analisis problem dia lain. 3 ni adalah condition of drive friction memang ada 4. Tetapi yang analisis, cara you nak analyse, kita categoriskan dia kepada 3 lah. Cara kita nak analyse problem ada 3. Okay, ini yang ketiga lah, motion impending. Kita nak cari minimum force P, kita nak cari apply P lah. Okay, yang atas ni kalau kamu baca soalan ini, dia kata apa? It's very important for us to determine whether that this is in which analysis problem first. Itu sangat-sangat penting sebab dia akan menentukan whether you want to use motion impending ataupun tidak, whether you want to use FM ataupun tidak, friction at maximum ataupun tidak. Sebab dia sangat berbeza. Okay, kalau you tak buat tu, mungkin you akan dapat banyak unknown lah. Macam tu cerita dia, mungkin akan complicated. So kalau you baca number 1 ni, agak-agak condition analysis problem yang mana? 1, 2 ataupun 3? Apa ni? 1, 2 ataupun 3? Dia tak ada perkataan weather tu, tak ada pula. Tapi baca betul-betul. Condition 1, 2 ataupun 3? Tiga. Yang ni? Yang ni? Yang ni memang 3 dah. Yang atas ni? Atas ni 3 juga? Rasanya 3 sebab dia macam, ayat dia macam dia motionnya. Ashraf? Lain-lain? If? Lain-lain? Siapa-siapa ada Syawal dalam ni? Siapa-siapa? Jadi kalau yang analysis problem 1 tu dia punya condition dia macam mana? Saya suruh ingat. Okay. Okay, sekejap saya ni.
Okey, ingatkan soalan tu saya buka balik. Mana binatang tu ya? Okey, keluar tak? Nah. Okay. Try to see the condition there. I think better you snap this picture lah kalau kata nak buka nak ni susah kan. Snap dulu picture ni, nanti kita tengok soalan. Memang kita akan tengok dulu the condition ataupun kategori ataupun analysis of problem punya ni lah. Macam mana kita categorizekan problem drive friction ini kategori yang macam mana. Sebabnya untuk memudahkan kamu mengira dan Nombor 2 je, nombor 2. Nombor 2 ada kata lagi. Okay, snap tolong snap sebab saya dah malas nak buka sebab nak kena tukar-tukar dia punya present ataupun nak copy pun lambat lah saya lagi. So you snap dulu ini. Okay, ambil lah picture snap tu. Right. Okay, cuba tengok balik soalan. Tengok balik soalan. Nombor 1 nombor 1. Tapi kita akan buat yang ni lah, nombor 1 ni senang je. So ni motion impending ke ataupun tidak dalam cerita dia ni? Sebab tadi kita tengok yang first kita tak boleh declare dia motion impending, dia bukan motion impending. Tapi untuk second dan third, dia adalah dalam keadaan motion impending. Second and third analysis problem. So you have to know dia ni situation yang macam mana ni. So masih lagi, okay, nombor 2 ke semua? 2, 3. Actually sebenarnya soalan ini pun saya dah bagi hint dari awal-awal. Saya kata soalan ini senang, sama macam contoh semalam. Saya kata cuma contoh semalam incline, yang ini directly. So kalau you listen carefully lah. Okay, itu satu hint dia saya cakap dah sebelum ni. Tapi yang kedua kalau kamu tengok, right, dia kata determine the friction. Dia suruh cari F. Tapi maklumat lain semua dia bagi. P dia bagi, apply force dia bagi, punya W pun dia bagi. Dia punya coefficient of static friction pun dia bagi. Jadi ini adalah sebab kita number 1 lah. Sebab kita bukan nak cari friction at maximum. Kita tak tahu pun yang ini dia ni motion impending ke tak. Sebab dia cuma dia kata determine the friction. Okay, ni mungkin boleh jadi. Boleh juga you kata dia mungkin tak nak bagi tahu ini determine the friction at maximum. Kalau dia kata friction at maximum maksudnya you memang clear cut lah tahu ini motion impending. Tapi dalam kes ini macam saya kata analisis baca balik yang first tu dia kata apa, dia bagi semua tetapi you kena cari sama ada dia ni motion ataupun tidak. Okay, walaupun dia tak mention kat sini means you kena buat lah sebab kita tak tahu yang P ni 200 Newton adakah menyebabkan dia motion, 400 Newton adakah dia menyebabkan yang ni motion. Okay, dan dia bagi dua-dua ni sekali Okay, macam tu saya kata bolehlah bagi hint kat kamu. Tapi macam saya katalah kadang-kadang dia bagi 2 tak semestinya guna kan. Alright. Yang penting adalah sekarang ini apa yang kamu kena tahu, dia bagi apply force. Semua dia bagi. Dia bagi apa nama binatang ni, lupa dah. Coefficient of static friction. Okay. So they also give the value. The only one that they want to find is the friction. So daripada nilai friction itu kamu boleh tahu sama ada dia ni motion ataupun tidak if we compare dengan friction at maximum. Okay, so ini sama macam soalan yang tadi kita buat. So kita akan tengok soalan nombor, okay ni kita tak mau buat lah, nanti kamu boleh try sendiri sebab sama macam contoh example of yesterday and also exercise for today. Dan kita tengok yang number, this one lah, okay, fundamental
B2 ni. Determine the minimum force to prevent the 30 kg road AB from sliding. The contact surface at B is smooth, whereas the coefficient of static friction between the road and the wall at A is mu s equal to 0.2. And we have decided that this is a motion impending. Ya, betul. Sebabnya kita kena assume dia motion impending sebab kita nak cari yang ni lah. Minimum force untuk dia daripada to prevent from the slide lah. Okay, kalau macam semalam pun kamu baca-baca ada juga perkataan dia kata maximum force tu. So yang penting adalah bila dia nak cari apply force. Tak kira lah minimum ke apa ke. Yang penting dia nak cari apply force ataupun value-value yang lain lah. Macam W pun dikira sebagai apply force juga. Apply force jugalah dalam case ni lah. Okay. Tapi sekarang ni kena draw dia punya FBD. Okay, draw dia punya FBD. Okay, kita ada A, kita ada B. Okay. Kita ada support dekat A dan juga support dekat B. Alright. Kemudian kita ada dia punya W. Okay, tapi sebelum ini adalah 3 meter. Okay. And then this one adalah 4 meter. Allahu Rabbi. So we have 4 meter. Okay, bila you nak draw FBD, benda ni sama je macam you draw in chapter 3, draw FBD in chapter 3. Apa yang sama? Ada satu ladder ke road? Okay, ada road. Okay, kita ada road AB yang kita supportkan dekat dinding A dan juga lantai B. Jadi support reaction dia apa yang? Kita ada support reaction apa? Roller, pin, contacting surface. Contacting surface. Cuma dalam case ini contacting surface kita ada yang smooth, ada yang friction. Yang smooth dekat B. Okay. So ini kita letaklah normal B. Okay. Ini macam biasa kita buat dalam chapter 3, tak ada apa benda baru lagi, belum masuk lagi yang kita kata friction. Ini NA. Kemudian kita ada apply force P. Dan kita ada W. W duduk sini lah. Tengah-tengah lah. Okay, W. Alright. Okay, ni macam sebelum kita buat ni. Okay, chapter 3. Masuk chapter 7, dia kata ada friction. Okay, ada friction dekat mana? Both A and B ataupun salah satu? Dua-dua. Okay, kalau dua-dua salah. Sebab apa? Soalan dah cakap clearly. Contact surface at B is smooth. Whereas the coefficient, ini kan ayat untuk stresskan dia berbeza. Whereas the coefficient of static friction between the rod and the wall at A is mu s is equal to 0.2. And we have discussed that friction dia berlaku pada rough surface. Memanglah kita kata dalam the whole world ni macam susah lah nak cari betul-betul smooth, tapi kalau kata friction dia sangat sikit sangat tu kita boleh neglectkan lah. Dalam kes ni B ni dia neglectkan ataupun dia consider memang smooth, tak ada ni lah frictionless lah, tak ada friction lah. Jadi you jangan gatal-gatal letak friction dekat sini. No, there is no friction. Okay, unless kalau dia stated, dia boleh juga jadi kata macam tu lah. Okay. Tapi sekarang ni kita tengok dekat A is clearly stated, maksudnya friction dekat sini ada. Okay, you boleh tengok friction dia boleh jadi, dia mungkin bagi kadang-kadang dua tempat ni tak sama tau. Dia punya contoh lah kalau ada friction kat sini contoh kalau ada friction, tapi in this case tak ada friction kat sini lah, kat B ni. Dia mungkin boleh bagi coefficient yang berbeza sebab mungkin yang ini dinding, yang ini lantai kayu. Ini batu, ini lantai kayu. Jadi dia punya friction dia berbeza. Okay, tu pun kamu kena aware lah. Sebab tu kalau dia kata yang kat A ini ada mu s 0.2. Okay, 0.2. Clearly lah. Dekat B tak ada. Jadi yang ini saya consider rod dekat sini, dekat A ini. Kalau you apply force W ini, okay, ada possibility dia akan, okay, mungkin yang ini tak cukup, yang P ini mungkin tak cukup untuk tolak dia ke atas, tapi saya kata logiknya saya nampak macam dia turun ke bawah. Tak apa, nanti kalau kita dapat negatif, okey lah.
Tapi kalau boleh you tentukan sebaik mungkin supaya kamu tak pening lah. Okay, alamak. Okay, kalau saya kata road ni akan ke bawah, bermaksud frictional force kamu akan ke atas. ke atas. Dan dia mesti sudut 90 lah. Yang kita buat lah. Sini frictional force dia. Okay, tetapi disebabkan saya dah kata this is motion impending, ni saya tulis M. Jadi Rashid, sama tak direction dia? Sama. Tapi dalam kes ni memang clearly kita dah kata motion impending. Jadi kita terus je letak FM. Okay. Kita tak ada yang tadi tu kita tak. Memang kita tahu dia bukan motion impending. Dia sama ada bergerak ataupun tidak. Yang tadi soalan tadi. Yang ni kita dah tahu dia ni motion impending. So is FM. So FM kita tahu dia adalah mu S times with the normal force. Okay, normal force mana yang kamu nak pakai ni? Ada dua normal force ni. Nak pakai normal force yang mana? Pakai A lah sebab friction berlaku dekat A. Jadi normal force yang kita akan pakai adalah normal force dekat A. Jangan pergi belah star pula B pula. Ataupun you pergi buat pelik-pelik pula kan. Inilah you punya FPD. So now, alright. Macam lepas tu sama macam biasa. Nak guna apa? Moment ke? Fy ke? Fx ke? Dia punya tambahan dekat chapter 7 ini, tambahan dia adalah you kena letak frictional force. Lepas tu you kena tahu frictional force kamu ini perpendicular dengan you punya normal force. You kena tahu dia berlawanan arah daripada motion. Lepas tu you kena tahu condition untuk kita analyse problem. Itu sahaja. Lain semua sama. Lain nak pakai fx, fy apa semua sama. So sebenarnya chapter 3 tu sebenarnya basic kamu lah. Tambah sikit dah jadi thrust, tambah sikit dah jadi cerita pasal frame. Tambah sikit benda ni dah jadi cerita pasal friction. Itu saja. Sebab tu sebenarnya chapter 3 kalau you okay, yang lain tu tak akan ada masalah. Okay, so sekarang ni nak pakai apa ni? Summation FY. Summation FY. Okay, summation FY nak cari siapa? Rashid. Summation of FY equal to 0. You nak cari apa? Cari NB. Cari NB. What about NA? NA pun ada juga termasuk dalam equation FY. Mak tu gerak pula. Saya gerakkan belakang. Kalau you nak ambil FY, you tak akan dapat nilai NB sebab NA juga termasuk dalam equation kamu. So, dia akan jadi dua unknown kat situ. Summation of fx. Okay, kalau summation of fx, apa yang kamu letak dalam tu? P, you tahu nilai dia? P yang kita nak cari. Okay, NA, you tahu nilai dia? NA you tahu nilai dia? Tak tahu. Jadi fx pun tak boleh tulis lagi. Jadi apa yang kalau dah dua tu tak boleh, nak pakai apa? Moment. Nak pakai moment dekat A. Okay, kalau you pakai moment dekat A, you nak cari apa? NB. What about P? P. P. Ada dua What unknown. about NB?
Ada dua unknown. So A is not practical one. Kat sinilah kemahirannya kamu untuk berfikir point mana. Dekat point B dapat A dengan F tu. Lupa dah semuanya. Dekat point B lah. Patutnya kalau kamu tengok bila dekat point B, you see that FM ini kita boleh replace with the equation mu s multiply with normal force A. Sebab tu kita tulis kat sini NA. Kalau saya buat N pun kamu tak perasan sebenarnya. Sebab tu saya tulis sini NA lah. Okay. Cuba bayangkan kalau tadi kita bukan kata dia motion impending, you memang tak akan selesai sebab you kata ada dua unknown F, tak tahu. Tapi disebabkan kita tahu ini adalah motion impending, instead of using FM, nilai F itu kita boleh tukar dengan yang ini, mu s times or multiply with normal force A. So you ambil moment dekat B, so you have to start with the moment dekat B lah. So moment dekat B untuk cari alamak, dia gitu pula. Untuk cari siapa? Untuk cari NA. Okay, so apa dia punya ni equation dia? Saja je nak check. Dah lama tak check. Cuba tulis. Seorang. Lama dah tak check. Siapa nak try? Nombor dekat B. Apa masukkan apa? W? Clockwise, counterclockwise, positif, negatif. Negatif sebab clockwise. Okay. Multiply with the direction is, dia punya distance dia berapa? 4. Rashid, 4 Kena bagi 2. Aduh lah, aduh. Dah tentulah dia punya weight tu dekat center of gravity dia. 2 lah. Rashid gambar dah cantik. Gambar memang gambar saya buruk ni. Kata FBD dah lukis elok-elok. Dah tahu nak pakai momen dekat B. Tiba-tiba salah masuk nilai. Lepas tu confident. Uish, aku rasa aku jawab betul. Ambil kau. 4 pula kat sini. 2. Okay, lagi. So, macam mana pun you kena double check. You kena double check. Plus FM. Okay, FM Times ni kita macam mana? Okay, yang ni FM ni Okay, so mu s kita boleh terus masuk je lah. Mu s times with NA, which is this is adalah FM. Right, sebab saya malah nak kira panjang. Yang ini kita tambahkan dia, distance dia adalah 4 lah. Okay. Sebab dia counterclockwise lah. Okay, lepas tu you ada NA, this one. NA ni normal force dia. Plus juga, so normal force. Okay, didarabkan distance dia berapa? 3. 3 meter. Dan you boleh cari lah. Okay, equal to 0. Carilah NA ni berapa. Okay, NA dapat berapa. Lepas tu nanti you masukkan lah dalam equation FY. Boleh FY. I don't think cari, tak payah pakai FY lah sebab kita nak cari P je. Dia tak minta pun NB. Tapi kalau kata soalan tu minta NB, dan masukkan FY lah. Kalau dia cuma minta P saja, kan dia pakai FX. Terus dah dapat P. Okay. So NA dapat berapa? Lepas tu you masukkan dalam summation of FX equal to 0 untuk dapatkan nilai P. So P dia adalah NA ini berapa So P ni positif. NA habis dah. Equal to 0, dah tak ada lagi dah. Okay, dah tak ada lagi dah. So dapatlah nanti nilai P dia berapa. So P akan sama dengan NA. Habis cerita. Okay, so saya tak minta kamu kira, kita assume semua dah boleh lah nanti kan lama pula masanya. So nak tengok contoh-contoh lain. Baru 2 contoh. Ada lagi sebenarnya nak tunjuk kat kamu. Gambar saya letak banyak kot. Tadi ada gambar kereta kan. Okay, gambar kereta. Gambar kereta ni a bit complicated sikit. Kalau kita tak sempat habis ni, kita akan continue dalam tutorial punya kelas lah.
Ini sebab minggu ni memang saya nak habiskan pun. So minggu depan juga ada masa untuk buat revision. Dan minggu lagi satu kita ada test. Okay. Baca soalan ini. Sekejap. Baca soalan ini. Alamak kau. Mana ni? Andu eh. Andu balik. Okay. Baca soalan ini. Nampak ke? Kecil ke? You boleh zoomkan lah. Kata boleh zoom siapa yang pakai phone. Saya pun baru tahu. Okay, baca soalan ini. Tengok condition dia. Dia bagi apa, dia suruh share apa. Motion impending ataupun tidak. MG tu MG ke KG? MG tu mega. M tu. Mega. Oh ya. Jangan pula kata saya lagi typing error. Mega, dia pakai mega. Selalu orang pakai kilogram kan. Tiba-tiba gatal. Entahlah sekati buku ni lah dia gatal pula nak letak mega. Saya pun perasan soalan ini je kot yang ada mega kot. Sepanjang yang saya bagi kat student lah. Lain-lain saya nampak pakai kilogram. Tiba-tiba kenapa soalan ni? Dia nak pakai. Yalah maybe lah. Because you punya kereta. Macam tu. Dia bagi mega. Takkanlah 2 kilogram kot. Tapi maksudnya dia tak nak nilai tu besar-besar kan. Dia tak letak 200 kilogram ke. Tak. Dia letak 2 mega. So you have to convert to kilogram and then baru you convert kepada N lah. Berpuasan lah. Logik lah mega sebab kita. Apalah saya. Okay, so bila you baca tu, the first thing of course, okay, you kena tentukan is it motion impending or not based on information yang dia bagi dan apa yang dia nak cari. Dia bagi the mass of the automobile, they give you the coefficient of static friction. Okay, force F ini bukan friction lah. Yang ni saya kata kadang-kadang gatal pula dia bagi F ni kat sini. Jadi kamu pun macam F ni friction ke apa? Ni apply force kamu lah. Okay, kita tukar jadi P. We changing the F to P. Ada pula yang ada sebab ada yang bertanya. Sebab tu kadang-kadang saya terpaksa bagi tahu. Nampak macam tak ni kan. Mungkin sebab expectation berbeza antara satu sama lain. Jadi dia mungkin nampak F, friction ke? No. That is the apply force. Cuma dia bagi simbol F sahaja. Jadi macam mana ya? Condition yang macam mana? So the drive friction analysis problem which one? Is it in motion impending ataupun tidak? Sebab yang kalau drive friction punya analysis problem dia ada 3 keadaan, tapi 2 dengan 3 adalah motion impending. 1 je bukan. 3. Kadang. Ya betul 3. Kita assume dia motion impending lah. Kenapa? Sebab apa? Sebab dia dah bagi dia punya W, dia bagi dia punya coefficient of static friction. Yang dia minta adalah dia minta kamu cari apply force dia. So yang ketiga lah apply force. Ini punya apply force P ni di sini. Okay. Alright. Lepas tu okay, kena draw FBD lah. Nak draw FBD macam mana? Dia kata, okay, apa support dia kat sini kalau kamu tengok contacting surface juga ya, walaupun kamu nampak ni roller ni, samalah roller dengan kalau kata nampak roller ataupun contacting surface, dia tetap satu je dia punya force dia, reaction dia. Tapi kalau kita ikutkan friction berlaku ni dekat sini, kalau ada friction lah. Tapi kena baca soalan dulu, ada tak dia kata okay, front wheel are free to roll. Apa maksudnya? Dia kata yang A tu boleh Medium. apa dia? Maknanya dia tak ada friction ni. Ya, pandai. Siapa tu?
A tak ada friction. Okay, B ada. Sebab yang belakang tu dia lock, yang A tak ada friction. Okay. Alright. Jadi kena draw lah FPD dia. Okay, kita draw FPD, gambar kereta. Sekatilah nak kotak ke. Tak tahulah ni. Macam budak darjah 1 tadika lukis kereta pun lantak P lah. Yang penting adalah dia punya force dia. Tiba jadi lain pula ya. Okay. So contacting surface dia kena make sure kena tengok betul-betul gambar ni tiba ada 3 ni. Bukan dekat sini kadang-kadang ada yang terlupa. Dia punya daripada atas ni sampai sini sampai dekat tanah ni is 0.3 meter. Ada nilai. Jangan you abaikan dia. Okay, jangan abaikan dia. Okay, so kita ada P. Okay. Kita nak cari P, kita ada angle 30. Okay. Lepas tu kita ada center of gravity dia dekat sini. G. Maksudnya mass kamu kat sini lah. Okay. Ni you punya W. Okay. Lagi? Alright. Masih lagi macam chapter 3, draw FBD je kan. Okay, support reaction dia dekat mana contacting surface lah sini. So jadi sekarang kita kata ada A and A. Kemudian kita kata ada dekat NB. Cuma sekarang tambahan dia kata ada friction dekat B. So kita nak buat arrow dia ke mana ni? Ke kiri ke kanan? Kanan. Ke kanan sebabnya dia towing tarik ke kiri. Jadi kena berlawan nanah. Sebab benda ni akan bergerak ke depan. Jadi kita akan buat dia punya frictional force dia ke sini. Okay. Frictional force dia. So sekarang because kita dah kata motion impending, patut kamu kena tulis dululah motion impending ni. Kita consider dia motion impending je lah. So ini adalah terus dia tulis FM which is mu S and B. So that you can see that ini adalah kita ada dapat satu unknown saja kat sini. Okay, so macam mana? Macam mana? Nak start apa? Nak tulis apa? Sekarang nak cari P. Okay. Dan ini W. Ni W ada. W ada. NA, NB tak tahu. Kita nak pakai apa ni? Kita nak pakai apa? Nak pakai apa ni? Nak pakai FX, FY, moment ke? Memang kita dah tahulah pakai benda-benda macam tu. Tapi saya nak tahulah kamu nak cari apa. Macam tadi saya tanya kalau you pakai FY nak cari apa. Just nak guide you untuk to solve the problem. Yang lain tekan calculator lah. Dekat moment B kot. Point B. Kenapa kamu pilih moment B ni untuk cari apa? Untuk cari dapat equation untuk P dengan NA. Okay, alright. So maksudnya kalau you ambil moment dekat B, kita tulis dululah kat tepi ni. Moment dekat B,
Momen dekat B ni, kalau you ambil momen dekat B, kita nak cari P dengan NA sebab ada sorry, kita ada 2 unknown lah. Okey, lagi. Tak apa, kita tulis je dulu. Ada 2 unknown. Lepas tu kalau you pakai 2 unknown ni, tengok ada tak FY, FX adakah dapat 2 unknown. Kalau dapat 2 unknown, you tengok mungkin you terpaksa untuk selesaikan benda ni, you terpaksa gunakan simultaneous equation lah. Tak ada ni sangat, cuma bila simultaneous equation tu banyak kerja lah dan boleh buat careless mistake. Kalau you pakai momen dekat B, kita akan dapat 2 unknown P dengan NA. So tak selesai masalah, jadi kita try lah ada tak lagi satu equation yang you boleh dapatkan 2 ni, 2 unknown. Adam, guna momen dekat A, lepas tu guna FX. So dapat NB dengan P. Okay, so tak nak ni pakai ni lah, tak nak pakai ni. Okay, cari momen dekat A untuk cari momen dekat A. Jadi yang ini tak perlu masuk, so you akan dapat NB dengan P. Maksudnya kita akan cari NB dengan P lah. Okay, kalau you pakai Fx equal to 0, okay, you nak cari, sini ada X, sini ada X, ada P. So jadi NB dengan P. Bolehlah gunakan 2 ini untuk dapatkan nilai NB dengan P. So you kena buat simultaneous equation. Lepas tu kalau dia suruh cari, apa sebenarnya dia suruh cari? Oh, dia suruh cari P. Dah settle lah masalah. Dia dapat P dah. So NA kalau dia minta, cari je lah guna Y. Kalau dia tak minta, dah jawab dah. Dah dapat dah P ni. Nak perlu tulis ke equation dia? Saya dah shortcut ni sebab saya assume kamu dah boleh tulis momen dekat A, ada NB dengan P, Fx. Ke nak juga tulis? Macam Rashid mungkin tak perlu kot, tapi saya tak tahu orang lain. Kan ada pula, tulis macam ni je. Yang lain tak ada bersuara. Kalau tak ada bersuara, saya rasa saya nak tengok gambar lain. Saya dah tak kira-kira sangat ni. Sebab kita ada lagi 2 lagi contoh. 2 lagi contoh. Yang lain? Perlu ke saya nak tuliskan ataupun tak nampak? Kalau tak nampak perlu ke, jadi saya kena tulis lah equation tu kalau tak nampak apa yang Rashid bagi tahu dekat saya ni. Yang lain yang untuk yang ini kita untuk cari P je lah, madam. ini nak cari P saja. Okey. Betul lah, tak mau saya tulis kan, lagi ada pula. Sebab pernah terkena dah SEM ni juga. Tapi bukan saya cakap bukan kelas kamu. Kamu tahu kelas mana. Terkena dah sebab saya buat shortcut masa chapter 6. Okay, saya tak kira FX dengan FY. Lepas tu ada orang tanya, FX madam tak payah kira ke? Lah, tulis je lah sebab FX lagi senang kan. Saya cuma fokus moment. So the same thing juga. Kalau kamu rasa tak nampak ni perlu saya tulis. Kalau tak, saya just nak move on ke lain example. Ini saya assume kamu punya moment tu dah betul dah. Tak apa, kalau ada yang masalah nak suruh saya tunjuk sekarang, saya tunjuk. Saya kira 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, tak ada. Tak ada sudah. Okey. So maksudnya faham dah semua ni. Apa dia? Nak tanya, contoh kalau macam kita ni kat soalan mesin tau. Kalau soalan mesin, kita kira Budak Muhammad ni. Okey. Kalau katakan kita kira-kira, lepas tu bila kita recheck, dia punya jawapan dia masih ada tinggal dalam 160 Newton. Dia tak dapat 0. Tak boleh, dia kena 0. Kalau dapat 0.1 boleh ke? Boleh. 0.10.0, janji 0 depan tu boleh. Kalau ada point tu, boleh. Kalau dapat macam you double check tu 0. You kata dia dapat 0.1 ataupun mungkin 0.000 ada nilai 5. So kadang-kadang kamu tengok bila kamu tekan calculator tu dia ada 1.5 tapi darab 10 kuasa negatif 5.
ataupun negatif 3 ke, dan you tahulah dia sebenarnya 0.015 kan, contoh kan 0.15, jadi kosong lah tu, boleh lah tu kalau dapat macam tu. Okay. Tiba pula Mamat ni mesin pula jam orang lompat-lompat. Okay, kita tengok soalan lain sebab saya sekarang kita nak tengok FBD dengan macam mana kita nak selesaikan dia je, yang lain tu sama je macam biasa. Okay, kita tengok yang ni pula. Kalau you talking about soalan assignment tu kena be careful sikit sebab soalan tu kan saya kata kalau kamu tengok dia ada highlight kan perkataan simetri. Kalau kamu perasan lah dalam soalan tu dia ada highlight kan perkataan simetri. Apa yang kamu kena aware benda tu. Kenapa dia highlightkan? Dalam exam biasanya dia tak highlightkan lah, cuma saya dalam assignment tu dia highlightkan supaya, sebab itu pernah keluar dalam soalan exam ya. Siapa-siapa yang pernah mungkin ada skema daripada senior dulu, tengoklah kalau ada sebiji, kalau ada kan. Okay. Alright. Cuma yang soalan final tu yang kira-kira je lah, tapi yang soalan mesin tu tapi yang bawah tu yang dia soalan keempat ataupun dia sebenarnya kalau kamu ikutkan 2 soalan je, yang satu lagi tu pecahan dia. So yang soalan yang bawah tu tak pernah ada lagi dalam final kot. Bukan final yang tu lah, tapi ada soalan final tu berbentuk macam tu yang kamu kena, dia kata kalau dia panjangkan ni, dia pendekkan ni ataupun dia tukar force, apa yang berlaku. Maknanya soalan kalau Miriam, kalau soalan yang macam tu kita just bagi tahu je lah. Okay, tengok soalan. Kalau soalan tu dia kata without any calculation, then it means you kena buat a few sentences lah. Kenapa force dia kalau kita tukar jadi something? Okay, mungkin ada related dengan to force ke apa ke. Dan you kena tuliskan tu lah. Tapi kalau kata dia tak mention without any calculation, it means you boleh proofkan dia dengan calculation lah. Kalau kita extendkan dia apa yang berlaku, itu je. Lepas tu you buat sikit kesimpulan lah. Yang mana biasanya dia akan tanya which design is better, the first ataupun second. Kalau macam tu dia tak minta you, dia kata dia tak ada mention perkataan without any calculation. Maksudnya you boleh calculate, proofkan dan you katalah kenapa better. Apa yang menyebabkan dia lebih better? Force yang lebih tinggi ke you dapat ataupun force yang tinggi atau rendah is bergantung kepada application lah. You nak kata design tu bagus ataupun tidak, it depends pada application dia. Kadang-kadang ada application yang memerlukan force yang rendah, ada application yang memerlukan force yang tinggi. Jadi kamu kena justify lah. Satu soalan tu memang soalan tinggi, dia memang dia ada dalam final. Memang soalan tu kena berfikir sikit. Okay, so yang tengok yang ni. Okay, baca soalan, tentukan adakah kita kena consider motion impending ataupun tidak. Ni macam nombor 1 madam. Ya, betul. Macam mana kamu tahu dia macam nombor 1? Sebab dia nak tahu benda tu bergerak ataupun tak. Betul, ni satu keyword dia lah. Okay. Alamak, apa lagi yang dia buat ni? Okay. Lepas tu kalau kamu tengok macam yang kita cakap lah, dia dah bagi dah apply force dan kilonewton. Dia dah bagi dah total mass dia untuk main car ni. Okay. Bagi dah W dia. Okay. Lepas tu coefficient of static friction pun dia bagi.
0.4. Jadinya yang kamu kena cari adalah dia punya frictional force dan kamu kena tengok dia ni bergerak ke ataupun tidak. So jadinya 1 lah. Okay, so kalau 1, okay, FBD dia macam mana? Okay, FBD. Ni sama lebih kurang macam kereta tadi itulah. Okay, G dia, W dia, kemudian you ada 10 kilonewton. Okay, lepas tu dia kata apa? Okay, again jangan sebab saya pernah nampak ini ada orang draw FPD. Saya memang suka bagi soalan ini sebab ada yang pergi buat FPD dia, force dia dekat sini. Kalau you buat kat sini salah. Sebab apa? Sebab yang ada friction sekarang ni antara dia punya wheel dia dengan rail, dengan track tu lah kat sini. Jadi dia concern yang ini. So lepas tu dia kata apa yang lock? Ada lock tak? Ada wheel are lock. Oh. Haha. Now both are lock. Jadi kalau both lock, it means dua-dua ada friction lah. So ini NA, ini NB. So dua-dua ada friction. So friction dia kita dah terang-terang nampak ini ke kanan, ini ke kiri, this one ke kanan lah. Yang ini friction dia adalah KFB. Kita tak sure lagi sama ada FB dia dengan FA sama. Kita tak boleh assume dia ni sama bagi dua saja. Tak boleh tak sure. So macam mana kamu nak selesaikan ini? Can I change the colour without changing? Okay, so from here to here adalah 0.6. Ini 0.6. Dari sini sampai sini 1.5 meter. So kalau kamu tengok pun yang ni 1.5, yang ni 0.6. Okay. Macam mana ni? Macam mana ni? Macam mana nak selesaikan ni? Sekarang ada dua. Satu FB, satu FB dengan FA ni kita tak boleh kata nilai dia ni kita bagi dua nilai yang tu. Kita tak semestinya kata macam tu. Tak boleh. So dia mungkin satu nilai yang berbeza, satu nilai berbeza. Dan NB dengan NA pun, ini kita tak boleh kata 10 kN bagi dua. Ini 5, ini 5. Ini W ni kita kata 6 megagram ini. Okay, nanti you convert lah kepada Newton. Lepas tu benda ni bagi dua. Kita tak boleh kata macam tu. Okay. So macam mana ni? Kita nak buat macam mana? Nak pakai apa ni? Kita nak selesaikan dia. Sekarang kita ada apply force times Newton. Kita nak tentukan dia ni bergerak ataupun tidak. So FM tu kalau you nak kira separate boleh. FM dekat A nak tambah FM dengan B boleh, ataupun you boleh buat FM sebab sama kan. You boleh NA plus NB. Boleh. Tapi kena cari NA dululah dengan NB dululah. Sekarang ni kena cari dulu FM. Oh, saya dah bagi hint dah kat sini. Summation of fx remainder. Summation of fx. Okay, summation of fx equal to 0. Pandai, siapa yang buat fx dulu sepatutnya dia akan nampak sepatutnya dia lah. Maksudnya siapa yang tulis fx ni sepatutnya dia akan nampak apa yang nampak tu. Sekejap summation of fx equal to 0.
So kita dah tarik ke 10 kilonewton. Lepas tu kita ada tambah FB tambah FA equal to 0. Jadi apa yang kita boleh concludekan? We know that FB dengan FA ni mungkin tak sama lah. Tapi kita tahu the summation of FB plus FA it will be equal to 10 kilonewton. Tak kira lah dia ni mungkin yang ini 7, ini 3 ataupun mungkin 5 ataupun mungkin 4, 6 but the summation should be equal to 10 kilonewton. Okay. Jadi kamu akan buat nanti, okay, kena cari dia punya sebab you kena comparekan, kena carilah nilai FM lah. So kalau nilai FM tu lebih yang ni you punya ni lebih besar daripada ataupun macam ni. Okay, sekarang ni total dia adalah you punya nilai F ini. Nilai F ini adalah 10 kilonewton. Nilai F yang besar lah, F yang besar ni. So sekarang yang besar ni nanti kamu comparekan dengan yang ini. Faham tak kenapa kita tambahkan dua-dua tu? Faham, madam. Okay. So nanti kamu kena cari NA, kena cari NB masuk dalam ni. Lepas tu you make a comparison. F ni lebih besar ke lebih kecil daripada FM? Boleh tak kira sekejap sementara ni? Takut ada yang tak nampak yang ni. Yang ni lain sikit. Kira sekejap yang ni. Untuk NA, NB nak pakai apa? Pakai moment. Tak kisahlah mana-mana satu you pakai. Moment dekat A ke, moment dekat B ke. Alamak. Boleh tak saya percaya kepada kamu untuk kira nilai moment tu dengan betul? Boleh tak? Boleh tak? Ataupun cubalah buat dulu, nanti kita sambung dekat dalam kelas yang dekat tutur lah. 90 ni. Tapi ideally macam ni lah, Kita sebab tak sure FB ni berapa, FA ni berapa, tapi kita boleh make a conclusion that the summation of FB plus FA it should be 10 kilonewton sebab kita boleh dia punya friction ini kena berlawanan dengan so untuk to make sure lah. Okay, kalau kata kita nak kena tahulah summation dia macam ni. Lepas tu kita kena carilah friction at maximum dia untuk kedua-dua ni. Kita tambahkan. Lepas tu you make comparison. Hasil dapat berapa. Tak apa, nanti kita tengok dalam kelas tutorial lah. Kita continue dalam kelas tutorial. Okay, boleh Madam, kalau kita jadi FY, kita terus dapat NA, NB kan? You tak boleh assume macam saya kata. Oh, okay. Boleh. You dapat NB. Boleh. Boleh juga. Maksudnya nilai NA dengan NB itu adalah daripada HW ni lah. NA, tak perlu pakai nombor, boleh. So, NA plus NB. Nanti bagi tahu saya nilai dia. Boleh. Nanti bagi tahu saya nilai dia dekat dalam kelas tutorial nanti. Okay? Kita tengok comparison dia. Berapa? Motion bergerak ke ataupun tidak. Kalau boleh you tentukan terus lah bergerak ke ataupun tidak. Boleh? Saya rasa yang maksimum ni. Lepas tu kita ada lagi satu contoh lain lagi lah to continue dengan friction ni. Yang saya rasa macam kalau saya bagi tu bolehlah cover kebanyakan soalan. Saya rasa boleh cover semualah soalan. Kebanyakan soalan friction lah. InsyaAllah. Untuk you punya test nanti. Okay, boleh. Right. Assalamualaikum. Salam. Okay, madam.